betul-betul hati-hati lah. Brake tak nak guna sangat lah. Kaki dah pakai. Buat perlahan. Patut aku ambil jalan belah sana. Lagi selamat daripada belah sini. Tapi dah ikut cikgu off-road tu, layan je lah. Tahan dia. Tahan. Allah Akbar. Jadi kalau dah lepas tahapan nanti lega lah. Dah lega lah, dah boleh senyum lah. Sekarang ni tak lepas lagi. Memang kena hati-hati lah. Okey, pelan-pelan.
Okey, ada 2 km lagi yang jalan dia agak mencabar ya, jadi hujan. Apa-apa pun kau jangan lupa untuk subscribe YouTube channel aku, dan boleh follow juga TikTok aku Remo Jenis ya. Ada aku letak dekat description YouTube ya. Harap korang sudilah follow aku dekat TikTok Jalan yang nampak cantik je kan, tapi memang kena hati-hati lah kalau jalan di sini. Jadi selamat. Kat tengah ni dia berbonggol kan. Dia berbonggol, jadi tayar senang untuk slip ni. Tayar motor senang untuk slip. Sikit lagi. Ya, depan ni pun licin lagi ya. Sinilah jalan dia, tapai yang dah banyak dah yang kecundang kat sini. Ya, aku kena hati-hati lah. Kat sini. Okey. Ruah lah, senang sikit. Okey. Tak berani nak bawa laju sebab tayar dah lama. Tayar dah botak dah. Kalau tayar baru tak apa, sikit kan. Tayar dah lama dah ni. Patut bulan ni dah tukar baru lah, tapi tak sempat sibuk sikit. Jadi kekal je lah dengan tayar lama ni. GoPro cakap kenapa lambat? Biar lambat guys, asal selamat kan. Tengok dia jauh lah, dah sampai ujung sana dah dia. Aku je masih terkekik lah kat sini. Sikit lagi nak sampai dekat safe zone. Ni tak berapa nak save lagi. Depan sana pun ada lagi tempat yang macam tadi ya, licin. Basuh tayar sekali lagi. Kat sini lega sikit lah. Sikit je kau tengok hello. Lepas jalan ni lega sikit, lega sekejap. Lega dalam 2 minit macam tu, lega. Lepas tu berdebar balik. Berdebar balik. Excited tau. Excited nak sampai dekat safe zone kalau hujan-hujan ni. Kalau tak ada masalah kat sini.
bagi 3 orang pergi dulu lah. Sebab bahaya licin kat sini kan. Kalau rapat sangat takut accident sama sendiri. Tak baloi. Memang tak baloi kalau accident sama sendiri. Okey. Habis je sini. Okey. Settle masalah. Orang cakap settle masalah. Sikit lagi dah. Depan tu sikit. Okey lah. Aku tak tengok pun video ni. Aku harap video ni elok lah. Sebab baru je kan pakai kamera ni. Tak pandai lagi. Pandai nak guna kamera ni. Ni Bukit Buloh guys. Bukit Buloh. Memang kalau hujan memang masak juga kat sini. Tengok bank apa tak tahu. Apa asap. Pakai kaki Oi bahaya. Licin. Tak dengar cakap. Aduh. Tak dengar cakap motor ni. Menggelosor je kan. Nak pakai brake lagi teruk. Memang kalau hujan memang penat sebab banyak guna kaki. Banyak guna kaki untuk jadikan brake Kalau tak guna kaki memang tersembam lah. Confirm. Okay, yang mencabar-cabar, jalan yang mencabar rasanya dah tak ada dah. Last tadi dekat Bukit Buloh lah. Dan bukit lain tu okey lah, tanah dia tak ada lah licin kan. Masuk sekali yang ni. Hai. Sini pun licin juga tapi okey lah, boleh laju sikit. Cuma kena hati-hati juga lah.
Jalan ni kejap lagi kita akan sampai dekat Sungai Buloh lah. Dalam 10 minit lagi macam tu. Ni kalau jalan basah ni mungkin lambat sikit lah sampai bawa pelahai kan. Tapi tak jauh dah, memang dekat je. Aku harap korang enjoy lah video aku. Dan jangan lupa untuk subscribe dan follow aku dekat TikTok ya. Follow aku dekat TikTok Rimba Jernih ya. Dan komen guys, supaya aku boleh improve lagi video aku ya. Jadi kalau korang tengok TikTok aku nanti, komen-komen lah ya dalam video. Tinggalkan komen ya, tinggal komen. Nanti insyaAllah ya aku akan reply ya. Air tinggi sikit ya sebab hujan ya. Air tinggi sikit tapi tak ada lagi sangat ya. Boleh rendah lagi ni. Bismillah. Tak ada masalah.